Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini kita akan sambung bahagian marketing plan part 2. So masa part 1 kita berhenti di bahagian market share. So hari ini kita akan sambung market share. Okay, macam mana kita nak kira market share? Okay, seperti dalam slide yang ini contoh. So saya akan tunjuk pengiraan step by step macam mana nak kira market share. ke okay, ini contoh. Jika kita tengok tadi dalam slide, okey, kotak besar ini, semua yang dalam kotak ini kita akan kategorikan dia sebagai market, pasaran kita. So, kalau contoh kalau you jual barang uh, contohnya kosmetik. Jual barang kosmetik, kita katakan pasaran kita adalah pasaran Malaysia kita mengandaikan kotak ini adalah pasaran Malaysia di mana merangkumi semua negeri. Itu dinamakan sebagai market pasaran. Pasaran ini mesti yang besar. Okey, bila kita kategorikan mengikut jantina, contohnya lelaki dan perempuan, itu kita akan panggil segmentation. Kita punya target adakah woman ataupun men. Jika kita merujuk kepada negara geografi Market kita adalah Malaysia Target kita mengikut negeri ataupun mengikut daerah So sekarang dalam contoh kes kita ini Market saya adalah pelajar UI PM Ada lelaki dan ada perempuan So segmen saya terpecah mengikut Gender Men and woman Okay, sekarang kita akan kira, belajar macam mana kita nak kira size of market. Kena ingat untuk kira size of market Population or segment ataupun target or segment Darab value per unit Nilai harga satu unit produk So kita kena mengandaikan satu produk unit yang kita nak jual Satu kosmetik, produk kosmetik tu berapa ringgit So you kena buat andaian, assumption Maksudnya tak terlalu mahal, tak tak terlalu rendah Okay, uh, kita akan buat dua kotak di mana kotak itu akan ada barangkami company share dan market share. Kita akan buat calculation untuk market share before penetration. Kita akan buat kotak pas uh, pasar uh, kotak pasaran market kita sebelum menembusi. Maksudnya sebelum kita masuk sesuatu pasaran berapa kita punya market share ok sekarang saya target jual untuk kosmetik kepada kaum le laki target kita adalah men contohnya kosmetik untuk kegunaan le laki contohnya cuci muka bio bio remen dan sebagainya kan ok uh, sebelum kita memasuki pasaran kita kena identify kita punya apa saing dalam video marketing plan part 1 saya ada menerangkan kita ada direct competitor dan indirect competitor Maksudnya kalau direct competitor kita akan comparekan yang sama jenis dan sama fungsi Sama brand uh, Seperti Proton Wira akan compete dengan indirect dia eh, Direct dia adalah Produa, Porsche dan sebagainya Manakala indirect kita akan compare mengikut fungsi Contohnya kalau kereta jenama Proton kita akan indirect dia comparison uh, competitor indirect dia adalah motor yang menjual motor, yang menjual basikal, menjual bas. Fungsinya sama menggerakkan seseorang daripada satu destinasi ke satu destinasi. So sekarang kalau untuk saya nak jual uh, barang kosmetik untuk lelaki, barangan-barangan uh, lelaki contoh saya pencuci muka. So sebelum masuk pasaran kita kenal pasti, kena kenal pasti siapakah kita punya pesaing direct ataupun in direct competitor. So saya mengambil uh, pasaran market di dalam UiTM Pasir Gudang sebagai contoh. So sasaran saya adalah target saya adalah pelajar lelaki men. So saya dapat kenal pasti di dalam UiTM Pesaing-pesaing ataupun pelajar-pelajar lelaki banyak menggunakan produk Alof Shakri. Bukan nama sebenar ya. Ini tidak tidak ada kena mengena uh, yang hidup ataupun yang mati. Saya beri contoh lain So, uh, ramai lelaki pertama menggunakan produk daripada Alof Shakri. Yang kedua daripada DAA See My Level uh, Macam tu. Yang ketiga daripada Sajud Luzer uh, Brand Okay. Yang last kali adalah produk Company you, you guys. You kena letak nama company you guys. So saya letak nama syarikat saya adalah Heri Lincah. Ini kotak terakhir adalah saya Okay dalam uh, sebelum memasuki pasaran Kita punya market you guys kena identify sebagai kosong Sebab kita baru nak masuk pasaran. Orang tak kenal kita punya produk So kita punya Share. Kita punya jumlah uh, share dalam market tu memang tak ada orang tak kenal tetapi kita mengandaikan alif uh, aloshok chakri di pasaran market dia adalah 50% manakala vida uh, daa dan sanjut loser ni pasarannya adalah 20 dan 30 macam mana saya boleh dapat jumlah share ni you kena buat andaian uh, dari segi pemerhatian contoh eh, saya ambil jenama uh, uh, saya comparekan ke shopping complex antara Jasco dengan Tesco uh, consumer prefer yang mana contoh kalau consumer prefer Tesco yang murah so bermakna pasarannya lebih besar so you nak letak 60% Tesco 40% Jasco gitu so saya letakkan Alo Shakri ni sebagai 50% DAA 20% Sajut loser 30% dan saya yang baru memasuki pasaran kosong persen. Okay, untuk mengira size of market adalah formula dia population ataupun segment kalikan dengan jumlah per unit anggaran yang you rasa uh, harga ni ke uh, harga dia lebih pesaing-pesaing menggunakan harga yang lebih kurang. Kalau you tengok air kotak yang jual di pasaran ataupun runcit normally akan jual RM1, RM1.10, RM1.20. So harganya lebih kurang sama. So kita mengandaikan kita akan berkongsi harga yang sama. Okey, saya uh, untuk mengira market share seperti berikut. Populasi kita untuk segmen population segment, segmen kita di sini adalah lelaki seramai 1 2 3 4 5 6 7, 7 le lelaki. Saya mengandaikan satu produk adalah RM100. RM100. So 7 kali 100 RM 700. RM700 tu adalah size of market. Maksudnya size market dalam pasaran UITM. So kita akan letakkan 700 RM700 di bawah total of market share. Okey. 700 ini adalah size market share dalam pasaran UITM sini. Pelajar lelaki yang menggunakan ke produk kosmetik ni RM700. Okey, 700 ini dia akan berkongsikan dengan share daripada Alo Shatri, DAA dan Sanjuk Luzer dan Harry Macam manakah pengiraan dia? Dia akan kirakan 50% 50% per 100 kalikan dengan 700 kita akan dapat jumlah market share untuk Alif Syakri iaitu RM370 200, 20 per 100 kali 700 akan dapat 140 30 per 100 kali 700 akan dapat 210 10 0 per 100 kali 700 akan dapat nilai 0 Okey, 350 tambah 140 tambah 210 tambah 0 jumlah keseluruhan adalah 700. So ingat 700 ni adalah jumlah market share RM untuk pasaran UiTM target kita lelaki Tetapi dalam 77 orang ini bukan semua menggunakan produk Alif Syakri ataupun DAA ataupun Sanjuk Luza ataupun Hairy Lincah. Dalam 77 orang lelaki ini, 50% menggunakan Aluf Syakri. So kalau 50%, 70% maybe 4, 4 orang menggunakan Aluf Syakri sebanyak 50%. 20%, 30% maybe 2, 2, orang ini menggunakan Sanjuk Luza 30%. Berjumlah 210. Dan last kali seorang mewakili mengguna produk DAA 140. So saya kosong. Tak ada, daripada 77 orang ni, tak ada seorang pun gunakan produk Harry itu sebelum memasuki pasaran, before penetration. Okey, sekarang kita akan cerita selepas kita buat promosi dan sebagainya, kita akan cerita pula market share after penetration. Okey, kita mengandaikan berikut seperti berikut contoh. Saya terus uh, bagi jumlah keseluruhan. Okay, kita nak menentukan jumlah share ni, peratus share ni Saya Harry Lincah yang baru memasuki pasaran, kita Kenalah duduk di tangga yang terakhir You bayangkan kalau kereta Proton yang dah lama bertapak dalam pasaran Malaysia You jenama baru, contohnya kereta jenama HL, Harry Lincah nak memasuki pasaran Malaysia You rasa, uh, you guys rasa Adakah masyarakat Malaysia boleh menerima serat 100%, 50% kereta baru jenama Harry So saya mengandaikan kita kena kita hendaklah mengandaikan syarikat kita akan menduduki tangga yang terakhir tetapi masih mempunyai jumlah persen. So saya mengambil Alif Syakri tadi mendapat nombor pasaran yang pertama dalam pasaran 50%. So saya, dia hilang 5%, 45%. Saya curi 5%. Manakala Sanjut Loser tadi 30% Saya curi lagi 5% dia jadi 5% Eh 25 maaf Manakala DAA Saya curi 5% Dia tinggal 15% So total saya dapat 15% So mengikut tangga kedudukan tangga ni Alu Syakri still nombor 1 Sanjut Loser nombor 2 DAA sepatutnya nombor tiga tapi kita jumlah berkongsi jumlah yang sama kita Mungkin nombor tiga berkongsi tempat Okey, selepas kita buat calculation yang sama seperti tadi, 45% 45 peratus kali 700 mendapat jumlah 315. Manakala A8 15 per 100 kali darab 700 mendapat nilai 105. 25 per 100 kali 700 mendapat nilai 175. Kita yang dapat 15 peratus, 15 per 100 darab 700, kita akan dapat nilai 105. Okey, sekarang dalam uh, pasaran UITM Masa Gudang, lelaki seramai 7 orang, Mungkin seorang telah menggunakan produk hair lincah So mendapat jumlah 15% So be bermakna di dalam ketujuh-tujuh lelaki ini Akan ada segelintir menggunakan 45% menggunakan produk Alushakri 15% DAA 25% Sanjut Loser dan 15% produk jenama hair lincah Berapa market share ingat market share kena, kena dalam nilai RM So inilah nilai RM yang telah dikirakan. So kita akan dapat kotak before penetration and after penetration. So dua kotak ini mesti ada dalam marketing report, marketing plan. Okay selesai untuk part market share. Macam mana nak kira market share before and market share after tadi saya dah bagi contoh. Okay seterusnya kita akan masuk forecasting sale. Ramalan jualan. Uh, dalam bahasa Melayu adalah ramalan jualan. Kita akan berdasarkan past performance dan sebagainya. Tak apa ini uh, kita terus kepada calculation. Okay saya akan terus pergi ke calculation. Saya akan bagi contoh agar lebih mudah uh, you guys memahami. Okey, kita akan buat calculation uh, ramalan fokus berdasarkan, uh, berdasarkan tahun semasa Sekarang tahun semasa adalah tahun 2020 You guys kena sediakan kotak Month, bulan Product, price Unit yang terjual dan total sale Okay, uh, saya menjual produk pencuci muka jenama Hair sebentar tadi seperti yang kita yang bincangkan. Okay, tadi kita meletakkan harga dengan andaikan seratus ringgit. So kita letakkan andaian seratus ringgit di sini. Andaian seratus ya. Okay, unit ini bergantung kepada you punya uh, sasaran berapa nak jual dalam masa sebulan production yang you guys nak jual uh, dia, dalam masa satu bulan tu Januari berapa produk pencuci muka yang you guys nak jual so saya meletakkan di sini nilai saya anggarkan sebulan saya dalam Januari saya nak jual 300 unit okey harga satu pencuci muka saya RM100 saya letak RM100 So ini andaian untuk permulaan kita letak je. Okey. Uh, untuk total sale macam mana nak kira? Total sale ini adalah harga darabkan unit. You akan dapat jumlah total sale. Okey, ini uh, harga 100 satu unit dalam Januari terjual sebanyak 300 unit so 300 kali 100 kita akan dapat 30000 Okay, kalau you guys uh, menjual satu produk sahaja so untuk dalam kategori Januari hingga Disember dia akan mempunyai produk yang sama manakala untuk kuantiti unit bergantung kepada you guys contoh bulan pertama Januari kita menganggarkan 300 Bulan kedua kita menganggarkan 300. Bulan ketiga pun kita mengandaikan uh, 300. Mungkin bulan April pun 300. Mungkin Mei adalah jatuh pada hari perayaan perayaan dalam Malaysia. So you guys nak buat promosi. So dengan uh, promosi you guys mendapat jualan meningkat kepada se. 1,000 permintaan, 1,000 jualan So yang ini mungkin yang 300 You jual harga seperti biasa 100, 100, 100 Dan mungkin yang permintaan Untuk 1,000 You turunkan harga daripada 100 menjadi Separuh harga 50 Ringgit satu unit Tapi you mampu jual 1,000 So formula yang sama Price kali unit dia akan dapat jumlah berikut. Okey dan seterusnya adalah untuk jun. Mungkin uh, unit terjual berkurangan 200, 200, kembali semula kepada 300, 300. 300, mungkin ini 500 Last kali, December, season, you jual, dapat jual 1000 So harga bergantung kepada you guys. Kalau you guys nak letak 100 boleh. Ikut kalau you guys ada promosi harga turun naik pada bulan berkenaan. You pilih SKU tentukan. So saya mengandaikan daripada Januari sampai ke Disember harga produk saya still lagi 100. So jumlahnya adalah seperti berikut. Okay ini adalah total sale yang terjual mengikut bulan. So sekarang saya nak totalkan jualan unit saya dalam setahun. Okay, saya dapat fokus sale untuk tahun 2020. Total bagi keseluruhan bulan, jualan saya adalah 5,000 unit setahun. Manakala R, nilai RM, saya mampu jual dalam 2000 tahun 2000 keuntungan saya adalah 450000 okey ini adalah ramalan jualan ramalan tau so nama pun ramalan ini adalah andaian jualan kita dalam setahun bukannya yang semestinya kita dapat yang ini adalah rancangan jualan kita dalam setahun anggaran kita kena mengandaikan kita untung jangan rugi jangan ada negatif di sini mesti positif semua. Okey, ini adalah tahun 2020. Seterusnya kita kena mengirakan untuk tahun yang kedua dan tahun ketiga. Tahun kedua dan tahun ketiga iaitu tahun 2021 dengan 2022. So, bagi yang tahun 2020 kita akan ambil jumlah total sale ni, contoh saya copy. Okey ini adalah jum, uh, summary forecast sale bagi tahun 2020. Saya ambil yang hujung ni saja. Tidak perlu ambil price dengan unit lagi. Ambil yang hujung ni saja total sale summary. Okey, sekarang untuk tahun yang kedua dan tahun ketiga, kita mengandaikan tahun yang ke dua iaitu 2021 jualan kita akan meningkat sebanyak 5%. Okay, you kena letak dekat dalam kotak ni besar, iaitu 5 per 100 darabkan dengan nilai total tahun 2020. So you akan dapat jualan jumlah jualan pada tahun 2021 adalah uh, maaf 5% tu adalah 2 12500. Okey, untuk dapatkan jumlah yang sebenar 22500 tambah jumlah tahun 2020. So jualan you guys adalah tahun 2021 adalah 4 4472500. Okey, 5% ni increase 5% adalah 5% tu bersamaan 22500. Okey, manakala untuk uh, tahun 2022 peningkatan sebanyak 10%. 10% tu bersamaan berapa? 10% iaitu 10/100 darabkan jumlah uh, keuntungan 2020 10% itu bersamaan dengan 45000 so tak jumlah sales fokus bagi tahun 2022 iaitu 10% iaitu 45.000 tambahkan dengan jumlah Tahun 2020 So jumlahnya adalah Untuk tahun 2022 49 495 ribu Begitu Okey ingat Untuk tahun 2021 adalah peningkatan 5% daripada tahun 2020. So bermakna pengiraan macam saya buat tadi, you kena kira berapa 5% tu tambahkan dengan tahun 2020. So ini adalah nilai untuk sale focus tahun 2021 dan 2022. So begitu saja. Macam itulah tadi contoh pengiraan yang saya bagi contoh di Excel. So ini berdasarkan slide, ingat macam mana dapat sale ni berdasarkan contoh 52400 ini dapat daripada jumlah jualan Januari. Pengiraan tengok ni 52400. Dia ambil summary yang hujung ni jumlah sale letakkan di sini. Okey, untuk tahun yang kedua dan tahun ketiga just increase peratus. Jumlah peratus ni bergantung kepada you guys. You mengandalkan berapa keuntungan tahun berikutnya. Macam saya, saya mengandalkan tahun berikutnya, tahun yang kedua, 2021, 5%. 2022, saya mengandalkan 10%. So, jumlah peningkatan tu kena meningkat, jangan berkurangan. Okay, seterusnya, kita akan masuk kepada developing marketing strategy. Okey, untuk marketing strategi terbahagi kepada empat iaitu kan, jika kita sebut marketing strategi normally people will gonna think about 4 P's. 4 P iaitu product, pricing, place and promotion. Product, pricing, place and promotion. Ingat bila dalam per, dalam menguruskan sesuatu jualan produk Marketing strategi akan merujuk kepada empat perkara saja. Bila sebut marketing strategi, ingat empat P product price place promotion. Kita akan kupas satu per satu. Kita pergi kepada produk dulu. Okey dalam produk normally kita akan sentuh dari segi product attributes. Kita akan menceritakan tentang kualiti dan design. So dalam report you guys dalam marketing plan you guys akan menceritakan aspect produk strategi You kena ceritakan kualiti dan design produk you guys. Adakah produk you guys kualitinya a uh, stainless steel ataupun uh, metal steel ke dan sebagainya. You kena ceritakan buat kupasan. Design kalau produk you guys tu produk yang baru tak pernah ada uh, seeloknya you guys letakkan lakaran produk yang you guys hendak jual. Okay, trade name and brand name. Okay, trade name and brand name lebih kurang sama. Contohnya, uh, Proton. Okay, Proton itu adalah brand name. Jenama produk. Okay, trade name ni pula, bawah brand name terdapat macam-macam trade name. Contohnya, bawah, uh, brand name adalah Proton. Trade name pula, Proton Wira. Proton Wira adalah trade name. Proton waja adalah trade name. Proton Ezora trade name, tetapi dia punya brand adalah Proton So you kena ceritakan, Okay, kalau you guys, syarikat you guys ada produk You guys kena ada brand name, maksudnya You kena createkan satu logo untuk brand name you guys untuk diletakkan dekat dalam produk Okay, so dalam uh, report untuk produk strategi ni Brand name ni saya nak you guys letakkan satu logo lukiskan satu logo bawah dia dan ceritakan kenapa you guys pilih brand name tersebut. Okay, trade name dengan brand name uh, bagi saya kita samakan saja. Letakkan satu logo, maybe letak bawah brand name, ceritakan kenapa jenama berkenaan. Kurang sikit. Macam logo sekolah, logo sekolah adalah brand school. Dia akan ceritakan ada uh, kenapa ada perkataan bawah tu uh, contohnya catam. Jatah, negara Malaysia, harimau, singa dan sebagainya contohnya kan Aa, Itu dinamakan brand name. Kena explain macam logo sekolah tu Kena explain kenapa ada gambar sekian-sekian Okay packaging Packaging kalau you guys uh, jual botol air Contoh kan botol air you guys jual dalam plastik So you ceritalah uh, produk kami uh, akan dijual packaging dalam plastik ke dalam kotak dan sebagainya Okay untuk labelling untuk labelling untuk barang makanan contoh macam air dekat botol air tu akan ada labelling contohnya halal uh, food ingredient ingredient barang-barang bahan-bahan uh, yang guna pakai macam tu so untuk produk kesemua uh, dalam slide ni bergantung kepada you guys ada setengah orang contoh kalau servicing menawarkan perkhidmatan so perkhidmatan tidak ada labelling sebab dia berbentuk servis untuk labeling package ni semua berbentuk barangan yang ada, physical, produk physical Kalau untuk uh, perkhidmatan, mungkin you boleh ceritakan segi kualiti Brand name ataupun track name you guys, contohnya macam uh, Service food panda Mungkin brand name dia adalah food panda, gambar panda tu sendiri Track name dia mungkin pantas dan laju uh, Track name untuk produk food panda tu Packaging uh, mungkin tidak ada. Labyrinth tidak ada. Maybe design produk foodpanda tu you lukiskan gambar kotak yang menyimpan barang tu. Okay ini uh, secara kasar saya cerita. You guys boleh tengok contoh report yang saya bagi macam mana contoh sini-sini uh, you guys. Jelaskan lebih lanjut tentang produk strategi ni. Okey kita masuk kepada pricing. Okey pricing ni untuk bagi setiap barang kita kena ada letakkan satu nilai. Macam zaman sebelum a uh, moden iaitu zaman mes uh, neolitik lah, paleolitik dan mesopotamia dan sebagainya. Jual beli barang dilakukan secara sistem barter. Kalau you guys nak beli seekor lembu, seekor lembu mungkin menyamai dengan 10 biji buah nangka so you akan tukar 10 biji nangka bersamaan dengan seekor lembu tetapi zaman sekarang pertukaran barang ditukarkan dengan dalam bentuk satu kewangan nilai kewangan so berapa nilai kewangan yang kita nak tentukan untuk satu barang takkan kita nak main letak je kan kita kena tahu juga berapa so saya akan ajar kita akan gunakan based on harga cost based on cost Okey, untuk based on cost saya akan bagi contoh. Okey, ini adalah pengiraan contoh based on cost. Okey, based on cost kita akan ambil kira cost tetap, fixed cost, cost berubah, variable cost dan desired margin, jumlah keuntungan yang kita mahukan daripada jumlah fixed cost plus variable cost. Okey, contoh-contoh fixed cost di sini yang saya bagikan adalah contoh salary, gaji, insurans, sewa, bayaran iklan di YouTube ataupun di surat khabar. Fixed cost ni bayaran tu adalah jumlahnya tetap bagi setiap bulan. Okey, seterusnya adalah variable cost. Variable cost ini adalah jumlah yang berubah-ubah. Dia tidak tetap bagi setiap bulan. So contohnya utilities. Utilities ini adalah satu item. Dalam utilities kita ada electric bill, water bill and phone bill ataupun uh, minyak, fuel dan sebagainya. So maksudnya utilities ni benda yang berubah-ubah tapi benda tu uh, bagi kita kecil je tak besar. Macam electric water tu bukannya jumlah uh, satu item yang besar sebab normally bulanan dia kecil je. So kita letakkan di bawah utilities. Contoh variable cost lain adalah raw material. Okay, kita, you guys berbeza-beza produk, berbeza-beza service. So saya nak you guys sendiri kenal pasti cuba kenal pasti diri sendiri bagaimana apakah fixed cost dan variable cost yang terlibat dalam perniagaan yang you guys laksanakan daripada situ kita boleh kira macam mana nak kira harga kos-kos yang terlibat okey saya bagi contoh pengiraan based on cost. Contoh di sini saya letakkan salary. Saya mengambil dua orang pekerja. Satu bulan saya kena bayar gaji dua ribu. Mungkin seorang saya bayar seribu, seribu. So total dua ribu. Sewa bulanan untuk bangunan saya bayar satu bulan tiga ribu. Ini untuk fixed cost. Kos tetap bulanan sama nilai tidak ber tidak akan berubah-ubah. Bagi kepada variable cost, saya hanya ambil utilities. Mungkin saya hanya terlibat utilities saya buat jualan daripada rumah, tidak ada sewa bangunan dan sebagainya. So saya hanya bayar utilities duit minyak, api, duit minyak, api, air. So saya mengandaikan sebulan dalam 2000, jumlah maksimum fixed cost, campur variable cost, campur desired margin. Okey, desired margin ni kita buat kemudian. Kita kira dulu untuk fixed cost dan variable cost. Okey, 2000 campur 3000 campur 2000. Kita dapat 5000 contoh. Okey, sorry. Uh, contoh saya letak di rental ni 1000 lah eh. ya untuk. Okey, 2000 campur 1000 campur 2000 fixed cost campur variable cost adalah 5000. Okey 5000 ni adalah fixed cost and variable cost. Untuk dapatkan based on cost, kita kena campur juga dengan desired margin. Kita tak tahu desired margin, so kita kena kira dulu. Sebelum kira desired margin, kita hendaklah kira, we need identify cost per product. Cost per cost bagi satu produk. Okey, sekarang ni 5000 ni adalah cost jumlah yang kita kena tanggung dalam masa sebulan untuk keseluruhan produk. So kita mengandaikan kalau kita rujuk balik kotak yang kita buat tadi, bulan Januari kita menghasilkan keluaran produk sebanyak 300. So Januari sebanyak 300 keluaran produk. Okay, RM5,000 ini adalah jumlah kos tanggungan kita, fixed plus variable. Untuk kira satu berapa jumlah produk satu, maksudnya satu produk berapa ringgit dari segi fixed and plus variable formula nya adalah total cost total cost total cost ni maksudnya fixed plus variable bahagikan dengan quantity production of a month Kondat, quantity production of a month ni you pilih bulan mana saya ambil Januari senang sikitlah saya ambil Januari So 5000 bahagi 300 iaitu pengeluaran pada bulan Januari kita akan dapat RM16.67 bermakna keluaran produk pada Januari 300 total cost bagi fixed plus variable adalah RM5000 RM5000 bagi 300 satu produk bernilai RM16.67 so bermakna RM16.67 ni adalah jumlah yang you kena tanggung tak ada untung lagi ni 16.67 16.67 ni adalah jumlah cost fixed cost campur variable cost bagi satu unit produk okey sekarang ni desired margin you nak berapa okey saya nak 20% peningkatan hasil daripada keluaran produk so 20% daripada fixed cost plus variable cost so 20% darab 16.67 Peningkatan 20% adalah sebanyak RM3.34 okay, tiga, uh, Balik kepada formula asal Fixed cost plus variable cross desired margin So bermakna RM16.67 campurkan desired margin RM3.34 Total adalah RM20 So bermakna pencuci muka saya adalah RM20 sebenarnya per unit Okey, ini adalah macam mana nak kira based on cost kalau you tengok balik tadi dekat dalam kotak table ni kita letak harga 100 dan sebagainya Ini mungkin you ambil margin berganda-ganda sebab uh, Contohnya kalau you tengok kat China, sebenarnya barang China murah aje Beli di China RM6, RM7. Sampai di Malaysia, harga bertambah-tambah menjadi beratus-ratus. Mungkin dia charge dekat situ, margin banyak mungkin dia ambil kira kos mengangkutan, kos kurier, kos posting dan sebagainya. That's why lah mungkin saya letakkan RM100 mengandaikan jumlah dah berganda-ganda sebab mengambil kira macam-macam faktor-faktor shipping dan sebagainya. Tapi secara amnya kos sebenarnya adalah RM16.67. Tapi bila kita nak margin RM20, 20%, 20% sebenarnya satu unit tu sekadar you boleh jual RM20 kalau kata 20%. Tapi kalau jadi RM100 tadi mungkin margin kita ni 200%. Contoh ini bagaimana untuk pengiraan based on cost. Okey, untuk pricing strategi saya nak you guys ambil based on cost sahaja. Okey, ambil semua orang ambil based on cost. Kira harga bagi setiap barang bergantung based on cost. Boleh? Okey, seterusnya kita akan masuk Place and distribution. Okay. 4 P tadi. Yang pertama adalah produk. P yang kedua price. P yang ketiga place. Place ni sebenarnya merujuk kepada distribution, distribution strategy. Okay. Distribution strategy you guys pilih macam mana nak agihkan. Kita adalah dari segi peringkat manufacturer ataupun producer. You pengeluar barang ataupun penghasilan barang. You nak terus ke direct terus kepada consumer boleh. You nak direct kepada wholesaler. Wholesaler macam Jasko Ion dan sebagainya Lepas tu turun kepada retailer, kedai-kedai runcit Kedai-kedai runcit kepada consumer Ataupun you nak jual daripada kelang ke just wholesaler seperti Pemborong-pemborong seperti just -tesco. Lepas tu terus kepada consumer Ataupun nak you daripada kelang terus kepada peruncit Hantar ke peruncit, tak hantar ke shopping complex E intermediaries ni adalah electronic intermediaries. Contohnya you buat jualan uh, daripada kilang melalui internet jual dekat Shopee, jual dekat sebagainya. Okey, ini you guys boleh tengok contoh-contoh report yang saya bagi macam mana penulisan untuk distribution strategy. Okey, seterusnya dari segi promotion strategy. Okey, promotion strategy macam mana uh, cara kita nak mempromosikan barangan kita kepada market yang kita pilih. Pertama, kita boleh advertising, sale promotion, personal selling and publicity Apakah yang dimaksudkan dengan advertising? Pengiklanan, you boleh lakukan pengiklanan printed Bercetak di surat kabar, majalah dan sebagainya Electronic and digital, maksudnya di television, radio, internet Outdoor pula, seperti billboard, papan-papan iklan tepi jalan, banner, transportation Ini you guys yang tentukan you nak buat promosi bagai mana you guys pilih uh, promosi apa you guys nak laksanakan you guys elaborate bagi mereka yang nak kepastian boleh tanya saya dalam group macam manakah uh, adakah benar penjelasan yang anda buat ataupun salah so saya akan bagi uh, feedback dalam group and then rakan-rakan lain pun akan dapat sedia maklum juga okey seterusnya adalah sale and promotion promosi jualan. Promosi jualan ni uh, sebagai contoh kat sini bagi rebate, kupon, purchase with purchase, sampel premium dan sebagainya. Ini you guys boleh pilih mana you guys nak guna. Rebate ni macam beli barang dapat rebate. Kupon tu macam you beli 100 dapat kupon RM2 boleh tebus balik. Purchase with purchase maksudnya jual uh, pembelian dengan pembelian. Contohnya you beli uh, pen ubat gigi dua kotak, you akan dapat Uh, percuma satu pinggan tapi dengan syarat kena tambah RM5. Encik kalau beli dua kotak cuci uh, dua kotak ubat gigi, encik tambah lagi RM5, encik boleh beli pinggan. Itu yang masukkan purchase with purchase. Samples ni contoh uh, kalau you pergi shopping complex, biasa di bahagian air, hujung-hujung minggu akan ada orang buat sampling di mana disediakan air dalam cawan kecil untuk you guys Minum. Itu dinamakan sampel Dan sebagainya. Mungkin yang lain-lain you boleh uh, cuba identify Apakah dia maksud ni. You kena pasti. Kalau yang kurang pasti juga you boleh Tanya dalam group. Saya akan bincang lebih lanjut Okay seterusnya kita pergi kepada Planning for marketing personal Okey dekat sini maksudnya macam manakah kita nak merancangkan uh, kita maksudnya manpower dalam bidang market, dalam marketing plan untuk maklumat you guys marketing plan operation plan finance plan admin setiap plan ni kita ada empat marketing operation finance admin administration dengan finance ada empat bahagian ni empat empat plan ni empat empat bahagian ni akan ada eh uh, personal maksudnya manpower yang kita kena rancang. Okey dalam bahagian ni kita nak buat perancangan pengambilan pekerja mengikut bahagian masing-masing. Okey sekarang ni kita nak bincang bahagian pekerja bahagian marketing. Okey dalam bila marketing apa sah, apa yang you perlukan? Pertama mungkin helper salesman satu orang. Okey untuk salesman gaji dia berapa you nak bagi? Uh, basic salary contoh di sini bagi 900, EPF 13%. Sokso 1.75% Totalkan dia dapat 1.032 Okay untuk bahagian Manpower uh, main power ni Saya nak you guys identify saja uh, untuk bahagian marketing berapa you guys perlukan Normally dalam bidang market, dalam bahagian marketing kita perlukan marketing manager Marketing manager mesti ada Kedua mungkin you boleh letak salesman seorang saja. Okay dah letak saja 2, kemudian kita akan tambah kalau perlu. Okey, gaji you tentukan berapa gaji monthly you nak bagi. You tentukan gaji monthly. Okey, untuk EPF dengan SOCSO kosongkan dulu. Saya akan bagi table untuk EPF dan SOCSO. Uh, EPF dan SOCSO ni tidak ada pengiraan. You terus ambil daripada table. Memang ada memang kita sediakan. Itu saja untuk manpower planning. Okay, at the last for is uh, at the last is preparing marketing budget. Okay, preparing marketing budget ni sebenarnya adalah kesimpulan summary daripada awal marketing kita buat tadi daripada 1.0 introduction marketing sampailah main power tadi kita akan buat dalam bentuk table summary kan dia. Okey, fixed asset ni apa uh, Fake aset ni adalah aset-aset apa yang You guna pakai Fake aset ni Aset tetap ni maksudnya Satu benda yang you Beli ataupun you guna Dia agak Sukar dijual Contohnya macam kereta Benda tu berharga lah senang cerita benda tu Lebih berharga lebih Mahal Tidak mampu dimiliki contohnya harga Lebih RM10,000, RM15,000, RM20,000 itu dikategorikan sebagai aset tetap fixed asset. Contohnya macam kenderaan, kereta dan sebagainya. So saya percaya uh, kita semua dalam kelas kita laksanakan perniagaan enterprise. So untuk fixed asset mungkin you boleh letak kereta lah kot, kereta uh, berapa jumlah kereta tu. Contohnya you nak letak harga nilai kereta tu 20,000 ke 30,000. Kita letak je kereta harga second hand, letak fixed asset piece asset ni adalah satu perkara, satu benda yang sukar untuk dijual. Macam kereta bukan sehari boleh jual. You guys kena sediakan dokumen, mengambil masa dalam seminggu juga. Sama juga dengan rumah. Rumah adalah aset, kereta adalah aset. So benda-benda yang sukar dijual itu adalah aset. So kalau you guys nak kepastian, betul tidak benda tu aset, you boleh tanya saya dalam group. Nanti saya akan jawab. Itu aset ataupun pun. Tidak. Ataupun lagi mudah, you Google mengikut perniagaan you guys, asset fixed asset for FMB business dan sebagainya. Nanti akan ada contoh dibagikan. Okey, untuk working capital ni, kotak working capital ni bergantung kepada main power tadi. Main power tadi, uh, kotak main power ni jumlah ni tinggal copy paste kita pindah ke sini saja. Tak ada masalah. Yang ini copy paste maklumat daripada kotak sebelum ni tidak perlu ada pengiraan apa. Okey manakala ada expenses ni RM5000 lain-lain others Okey untuk marketing budget ni uh, yang lain-lain ni untuk ads expenses ni jumlah uh, dia adalah satu nilai perbelanjaan yang you lakukan mungkin seumur hidup sekali ataupun setahun sekali. Okey macam uh, grand opening yang ini sekali seumur hidup you guys nak launching you punya perniagaan. You perlukan RM5,000 ha, Letaklah kat sini, apa lagi yang you rasa seumur hidup sekali Contohnya you guys nak buat uh, grand opening You guys nak buat concert ke dan sebagainya untuk tarikan promosi Sebab benda tu buat bukan selalu, bukan setiap bulan, bukannya uh, 6 bulan sekali, mungkin setahun sekali, 5 tahun sekali, itu yang dikatakan Other expenses So you guys buat dulu Uh, jangan risau ada salah ataupun tidak kemudian saya semak sebab setiap orang berbeza perniagaan sukar untuk saya bagi contoh yang sama untuk setiap orang so saya bagi contoh secara kasar you guys uh, buat mengikut perniagaan masing-masing semak dengan saya saya akan saya akan uh, check either is it correct or wrong okey itu saja untuk marketing lain. Okey, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.